Baik, seterusnya kita pergi kepada definisi hadis palsu. Tadi kita dah tahu bahawa hadis ialah perkara ataupun apa yang disandarkan kepada Nabi, perbuatan, perkataan, perbuatan, pengakuan sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam sama ada sifat fizikal ataupun akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam. Hadis palsu dia hanya tambah sikit saja. Yang disandarkan kepada Nabi tetapi disandarkan secara dusta, palsu, tipu. Dia kata Nabi kata kalau siapa yang mengizinkan, isteri yang mengizinkan suami untuk kahwin lagi, dia akan dapat payung emas di syurga. Contohlah kan. Sebab dia nak kahwin lagi, isteri dia tak bagi. Isteri dia marah. Isteri dia mengamuk dan sebagainya. Jadi susah sangat dia buat satu hadis. Nabi kata kalau isteri membenarkan suami kahwin lagi, dia akan dapat ganjaran payung emas di syurga. Maknanya disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi sandaran yang palsu, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah pun ungkapkan, tak pernah ucapkan. Itu merupakan hadis palsu. Senang faham?